proses vaksinasi COVID-19 di Sarawak lancar dan sistematik. Butirannya bersama Muhammad Azizi Rahim langsung dari RTM Kuching. Silakan. Baik, terima kasih Muhammad Shah Musa. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Program imunisasi COVID-19 kebangsaan di Bahagian Miri yang bermula hari ini berjalan lancar. Pemberian vaksin Pfizer-BioNTech Fasa 1 itu dihususkan kepada petugas barisan hadapan terdiri daripada petugas Kementerian Kesihatan Malaysia, anggota polis, tentera dan kalangan wakil rakyat di bahagian itu. sebanyak tiga pusat bagi program imunisasi vaksin bagi fasa pertama yang dibuka serentak bermula pada pukul 3 petang hari ini iaitu di Dewan Isud dan Dewan Datuk Permaisuri di daerah Miri manakala Dewan Suara Marudi di daerah Marudi. Sementara itu program imunisasi vaksin COVID-19 bagi daerah Subis pula akan diadakan esok di Dewan Masyarakat Bekenu. Vaksin COVID-19 untuk fasa pertama tiba di Miri hamis lepas sebanyak 11,700 dos diagihkan kan kebahagian itu bagi fasa pertama ini Penduduk di kawasan Parlimen Batang Sadong dinasihat supaya tidak merasa ragu atau bimbang untuk menerima suntikan vaksin COVID-19. Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya yang juga ahli Parlimen Batang Sadong, Datuk Sri Hajah Nancy Shukri berkata, kerajaan telah memastikan vaksin yang digunakan selamat dan telah melalui pelbagai kajian sebagaimana yang telah dilakukan oleh negara luar. Jelasnya pengambilan vaksin ini sangat penting bagi menyokong usaha kerajaan menangani penularan pandemik COVID-19. Beliau ditemui selepas mendapatkan suntikan vaksin COVID-19 di Klinik Kesihatan Sadong Jaya. Turun menerima suntikan vaksin ini Adun Sadong Jaya Adil Lariwu. Dato Sri Hajar Nancy berkata suntikan vaksin bukanlah sesuatu yang baru di Malaysia. Malah bayi yang baru lahir juga diberikan suntikan vaksin. Apa yang membezakan adalah kandungan yang terdapat dalam vaksin tersebut bersesuaian dengan jenis virusnya. Proses pemvaksinan COVID-19 di Sarawak berjalan lancar dan sistematik. Presiden Pertubuhan Pengamal Perubatan Swasta Sarawak, Datuk Liu Shanfab berkata, dengan jumlah penerima vaksin sebanyak lebih 80,000 individu setakat hari ini, membuktikan semua pihak bekerjasama dengan efektif dan memastikan semua pendaftar yang layak mendapat suntikan vaksin. I think it is very good achievement. I think they the the rollout have been very smooth and everything is very systematic. I think we really have to put our thumbs up. Ditemui pemberita selepas menerima suntikan pertama vaksin di Stadium Perpaduan di Kuching petang tadi, Dr. Liu mengingatkan orang ramai untuk tidak perlu khuatir dengan vaksin tersebut kerana ia dijamin selamat. Malah beliau menggesa semua pihak untuk mendaftar mendapatkan vaksin berkenaan bagi mewujudkan imuniti kelompok. Pertambahan kes positif COVID-19 di Sibu hasil daripada pengesanan kes aktif yang masih dijalankan secara berterusan. Menurut Menteri Muda Kesihatan Awam dan Perumahan Dr. Anwar Rapai, daripada 123 kes positif yang dilaporkan semalam, 87 kes adalah dari pengesanan kes aktif. Jelasnya daripada 87 kes itu 67 kes adalah daripada individu yang berada di pusat kuarantin dan kawasan yang dikenakan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD. Semua apa nama close contact tu kita dah transfer ke ke, ke QC kita sebab di QC kita banyak kes positif yang dapat kita kesan. OK QC kita setakat tu ada 80% occupancy nya kita amat uh, ambil serius eh, uh, tentang quarantine center itu dan sebab kita sibuknya diletak di rumah uh, semua close contact. Dr. Anwar menyatakan demikian ketika memperincikan lokasi kes jangkitan COVID-19 mengikut zon-zon di Sibu dalam sesi live Facebooknya. Beliau turut mengingatkan penduduk di Sibu terus mematuhi SOP yang ditetapkan kerana masih ada kes positif dari individu yang datang melakukan ujian calitan COVID-19 di pusat kesihatan. Dalam pada itu, Dr. Anwar berkata ketika ini kadar penggunaan katil di Hospital Sibu mencapai 67.6% manakala di pusat kuarantin dan rawatan pesakit berisiko rendah mencatatkan 63.5%. Sementara itu pelbagai pihak terus tampil menghulur sumbangan kepada penduduk di kawasan skim penempatan semula SPS Sentosa Fasa 2 Sibu yang terjejas ekoran pelaksanaan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD. Tidak ketinggalan Yayasan Fale yang menyumbang 600 bungkusan makanan kepada setiap keluarga di kawasan skim penempatan tersebut. Sumbangan bernilai hampir RM40,000 ini disampaikan pengurus besar Fali Sibu Senyam Ejing Lau bersama kaki tangannya di skim penempatan semula itu. Setiap bungkusan makanan itu mengandungi makanan asas seperti beras, gula, tepung, minyak masak, sading tin dan sebagainya. Menurut Ejing, ini merupakan kali pertama yayasan itu menghulurkan bantuan makanan kepada penduduk di kawasan PKPD sebab kita orang tengok Sentosa pun dah dalam community within the vicinity of Ali lah. Jadi sebelah Ali saja. Jadi kita orang pun banyak customer dekat sini. Oh, uh, jadi kita orang tengok sini perlukan perlukan makanan lah. Sebelum ini, Jabatan Kebajikan Masyarakat turut menghantar bantuan makanan kepada penduduk di kawasan itu untuk tempoh dua minggu. Skim penempatan semula sentosa fasa 2 dikenakan PKPD sejak Sabtu minggu lepas sehingga 12 Mac ini. Projek pembinaan semula Sekolah Kebangsaan SK Said Osman Miri berjalan lancar dan dijangka siap dalam tempoh ditetapkan. Menteri Muda Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan Datuk Sebastian Ting berkata, pembinaan bangunan sekolah berkenaan menggunakan kaedah sistem binaan berindustri IBS dengan kos 7.94 juta ringgit. Apabila siap kelak, sekolah tersebut akan mempunyai dua blok empat tingkat yang menempatkan sembilan buah bilik darjah, bilik pentadbiran dan kemudahan lain. Datuk Sebastian menyatakan demikian kepada pemberita selepas mengadakan lawatan ke tapak pembinaan bangunan sekolah berkenaan. Jelasnya dengan pembinaan semula bangunan sekolah tersebut ia mampu menampung lebih 400 pelajar berbanding 215 pelajar sebelum ini. SK Said Othman dibina pada tahun 1962 merupakan antara sekolah tertua di Miri. Dalam lawatan kerja yang sama, Datuk Sebastian Turut meninjau kerja-kerja pembinaan dua blok bangunan untuk menempatkan bilik kelas dan bilik makmal di SK An Sekian berita wilayah dari Sarawak. Kita kembali bersama Muhammad Shah Musa di Angkasa Puri. Silakan, terima kasih, Mba Azizi.